pemesan cak. Sekarang kita ada Tomok. Ya. Yeah. Ya, yeah. Okay, sekarang hari Tomok kita nak tanya soalan, tapi soalan ni fast go. Boleh, boleh. Boleh eh? Alright. Soalan pertama, bila first time Tomok ada girlfriend? 14. 14. Ah, muda ya Tomok start awal. Berapa pasang kasut kat Tomok ada? 10. 10. 10 lebih ah, lebih, lebih. Lebih. So hari-hari tukar. Tapi banyak pakai kasut yang sama. Kenapa pakai kasut? Sebab suka, sebab suka. Bila dah satu dah suka satu benda tu, dia akan stay lah. Ah, stay tak walaupun 10 tu hiasan ah. Ah, kalau diberi pilihan nak bela binatang, monyet ke ular? Monyet, saya tak suka ular. Reptilia tak suka? Tak suka, tak suka. Tak suka. Sehari berapa kali gosok gigi? Dua, kadang-kadang tiga tengok. Perkataan pertama Aryan sebutkan. Perkataan pertama Aryan sebutkan. Ada ke banyak cakap? Betul. Ayam goreng. Ayam goreng tu bila dah besar. Ibu, ibu. First. Ibu. Bukan ayah, ibu dulu. So okey. Ah, sorry lah. Cepat sikit lah macam. Asal ibu dulu lah macam tu lah. Okey, soalan terakhir. Kenapa Tomok mengekalkan image rambut sebeginilah? Rambut sebegini sebab kita sekarang ni dah usia dah meningkat. Tapi okey je. Okey, so ramai orang nak tahu, so saya dah bagi jawapan kepada soalan-soalan anda. Ya. Alright, Tomok rambut sebegini kerana? Waktu usia. Waktu usia lah. Korang fikir apa lagi? Waktu usia lah. Benda ni. Okay, korang semua jangan lupa subscribe kat sini dan jangan lupa like kat belah sini. Lepas tu share.